是会冷。Api. Ha? Ha, rumah api. Dulu kereta boleh naik, lepas tu kan dia tak bagi kereta naik kan. Dia ada ni lah. Pit stop. Kubur. Ni lah perigi beracun tu. Tapi dah tutup. Jauh. Bila jalan je baru nampak ini semua ni. Sebab tu ada rumah api. Tak nampak cik rasa ingat. Sebab dia warna putih. Kuala eh.